بسم الله الرحمن الرحيم. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه صلوا عليه صلوا عليه وسلموا تسليما. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الله أكبر الله أكبر الله أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن لا أشهد أن محمد رسول الله أشهد أن محمد رسول الله حي على الصلاة حي على الصلاة حي على الفلاح حي على الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله الحمد لله الحمد لله القائل إنا أنزلناه في ليلة مباركة إنا كنا منذرين أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن سيدنا محمدًا عبده ورسوله اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين أما بعد فيا أيها المسلمون اتقوا الله أوصيكم وإياي بتقوى الله فقد فاز المتقون قال الله تعالى يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون مسلمين yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala sekalian Saya menyeru agar kita bersama-sama meningkatkan ketakwaan kita kepada Allah Subhanahu wa taala
dengan melaksanakan segala perintahnya dan meninggalkan segala perkara yang dilarangnya. Marilah kita memberi sepenuh tumpuan kepada khutbah yang disampaikan. Janganlah berbual-bual dan berleka-leka dengan telefon bimbit. Semoga kita mendapat manfaat daripada khutbah yang disampaikan ini. Pada hari yang mulia ini, mimbar akan membicarakan khutbah yang bertajuk Kemuliaan Malam Al-Qadar. Hadirin sidang Jumaat yang dirahmati Allah, Ramadan adalah bulan yang penuh berkah. Bahkan di dalamnya terdapat malam yang lebih baik dari 1000 bulan, yaitu pada 10 malam terakhir Ramadan. Hari-hari tersebut adalah waktu yang sangat istimewa dan berharga bagi setiap Muslim. Oleh itu, pada sepertiga akhir Ramadan ini, umat Islam perlu merebut tawaran yang dijanjikan Allah Subhanahu wa taala dengan adanya Lailatul Qadar. Diriwayatkan daripada Jabir bin Samurah radhiyallahu anhu bahawa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, "Iltamisuha fil ashril awakhir witra." Carilah malam Al-Qadar pada 10 malam terakhir pada malam-malam yang ganjil. Hadis riwayat Ahmad. Pada 10 malam terakhir Ramadan terdapat keberkatan yang tidak terhingga. Salah satu malam terpenting yang harus kita manfaatkan adalah malam Lailatul Qadar. Malam yang lebih baik dari 1000 bulan. Di saat-saat yang sangat istimewa ini, marilah kita sama-sama merenungi nikmat yang terkandung di dalamnya. Keberkatan pada 10 malam terakhir Ramadan juga hadir melalui peningkatan ibadah, khusyuk dalam salat dan melaksanakan amal soleh dengan penuh keikhlasan. Semua ini akan dikurniakan ganjaran, bahkan dilipat gandakan oleh Allah Subhanahu wa taala. Ini kerana Allah Subhanahu wa taala telah menjadikan malam Al-Qadar adalah satu malam yang istimewa dalam bulan Ramadan dan dilipat gandakan setiap amalan yang dilakukan pada malam tersebut. Berdasarkan firman Allah Subhanahu wa taala dalam surah Al-Qadar ayat 1 hingga 3 yang bermaksud, sesungguhnya kami telah menurunkan Al-Quran pada malam Al-Qadar, dan adakah engkau mengetahui akan kebesaran malam Al-Qadar itu? Malam Al-Qadar itu lebih baik daripada 1000 bulan. Hadirin sidang Jumaat yang dirahmati Allah, oleh yang demikian, dalam usaha kita merebut keberkatan pada 10 malam terakhir Ramadan ini, terdapat beberapa perkara yang perlu kita ambil perhatian. Pertamanya, memahami nilai istimewa. Perlu kita fahami betapa istimewanya malam-malam terakhir Ramadan. Antaranya terdapat Lailatul Qadar, malam yang penuh keberkatan dan keampunan daripada Allah Subhanahu wa taala, dan ianya lebih baik daripada 1000 bulan. Kedua, amalan yang disarankan, antara amalan yang dianjurkan pada 10 malam terakhir adalah solat malam yakni tahajud, membaca Al-Quran, berzikir, berdoa, bersedekah dan melakukan ibadah-ibadah yang lain. Selain itu, kita digalakkan untuk beriktikaf di masjid. Iktikaf yang disarankan dan mendapat pahala iktikaf ialah beriktikaf di masjid, tidak termasuk iktikaf di surau, musalla atau di rumah. Ketiga, ialah mendirikan solat malam. Kita dianjurkan memperbanyakkan solat malam. Abu Hurairah radhiyallahu anhu meriwayatkan bahawa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, "Man qama Ramadhana imanan wa ihtisaba, ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi." Sesiapa yang mendirikan Ramadhan dengan penuh keimanan dan penuh pengharapan, akan diampunkan baginya segala dosanya yang telah lalu. Hadis riwayat Al-Bukhari. Memperbanyakkan berdoa dan menunaikan solat sunat tahajud pada malam hari juga adalah amalan yang amat digalakkan pada 10 malam terakhir Ramadhan. Abu Hurairah radhiyallahu anhu meriwayatkan bahawa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, "Yatanazzalu Rabbuna tabaraka wa ta'ala kulla lailatin ila as-sama'i ad-dunya hina yabqa thulutsul laili al-akhir, fa yaqul man yad'uni fa astajib lah, wa man yas'aluni fa u'tiyah, man yastaghfiruni fa aghfir lah." Setiap malam Allah Subhanahu wa ta'ala turun ke langit dunia ketika sepertiga malam terakhir. Lalu Allah Subhanahu wa ta'ala berfirman, "Sesiapa yang berdoa kepadaku, nescaya aku akan mengkabulkan. Sesiapa yang meminta sesuatu kepadaku, nescaya aku akan memberinya. Dan sesiapa yang meminta ampun kepadaku, nescaya aku akan mengampuninya." Hadis riwayat Bukhari. Hadirin sidang Jumaat yang dirahmati Allah, seterusnya menghidupkan malam-malam terakhir,
Kita hendaklah menghidupkan malam-malam terakhir Ramadan dengan ibadah dan mengabdikan diri kepada Allah Subhanahu wa taala, serta meninggalkan perbuatan sia-sia dan membuang masa. Kita digalakkan meluangkan masa untuk membaca Al-Quran dengan khusyuk dan tadabbur. Renungkan maksud ayat-ayat yang kita baca dan usahakan untuk mengambil pelajaran dan pengajaran daripadanya. Kita juga boleh memanfaatkan malam-malam terakhir Ramadan untuk bersedekah dan berkongsi rezeki dengan orang lain yang memerlukan. Inilah masa yang sesuai untuk melakukan lebih kebaikan dan meningkatkan perpaduan sesama manusia. Perbanyakkan doa dan memohon keampunan. Marilah kita memperbanyakkan doa dan keampunan kepada Allah Subhanahu wa taala agar kita diberikan keberkatan, keampunan segala dosa yang lalu, kemudahan dalam menjalankan ibadah serta menjalani kehidupan di akhirat kelak. Memperbanyakkan berdoa pada malam-malam terakhir Ramadan adalah amalan-amalan yang sangat dianjurkan. Ketika berdoa, lapangkanlah hati kita dan sampaikan doa dengan penuh keikhlasan dan bersungguh-sungguh kepada Allah Subhanahu wa taala. Mohon ampun kepada Allah atas segala dosa dan kesalahan yang telah dilakukan. Bersungguh-sungguhlah dalam meminta pengampunan dan berjanji untuk memperbaiki diri pada masa hadapan. Mohonlah kepada Allah Subhanahu wa taala agar diberikan kebaikan, rahmat dan keberkatan dalam hidup ini, baik untuk diri sendiri maupun sesama manusia. Mimbar juga ingin mengingatkan kepada semua supaya tidak melakukan perkara yang sia-sia dan membazir di akhir-akhir bulan Ramadan ini. Usahlah kita mengada-ngadakan perkara yang boleh memberi mudarat seperti membeli dan bermain mercun, meriam dan seumpamanya. Nasihatilah ahli keluarga dan anak-anak kita supaya menghindari perkara yang berbahaya, membazir dan mengganggu orang lain yang sedang beribadah. Muslimin yang dirahmati Allah, mengakhiri khutbah pada hari ini, marilah kita mengambil beberapa pengajaran sebagai panduan kita bersama, iaitu yang pertama, kita hendaklah bersungguh-sungguh memperbanyakkan ibadah seperti solat, zikir, membaca Al-Quran dan berdoa agar mendapat pahala dan ganjaran yang besar daripada Allah Subhanahu wa taala. Yang kedua, sesiapa yang ingin beramal dengan amalan yang sedikit tetapi pahalanya seperti beramal lebih daripada 83 tahun, maka beramallah pada malam Al-Qadar. Yang ketiga, umat Islam hendaklah merebut peluang pada malam-malam terakhir Ramadan ini untuk mendekatkan diri kepada Allah Subhanahu wa taala, merenungi segala nikmatnya, bertaubat dan berazam untuk menjadi insan yang lebih baik pada masa yang akan datang. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Wa may ya'mal minas salihati min dzakarin aw untha wa huwa mu'minun fa ulaika yadkhulunal jannata wa la yudhlamuna naqira. Barakallahu li wa lakum fil Qur'anil 'azhim. ونفعني وإياكم بما فيه من الآيات والذكر الحكيم وتقبل مني ومنكم تلاوته إنه هو السميع العليم أقول قولي هذا وأستغفر الله العظيم لي ولكم ولسائر المسلمين والمسلمات فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم اللهم إنا نسألك بحرمة هذا اليوم المبارك أن تكشف عنا كربتنا وأن تغفر لنا ذنوبنا وأن ترزقنا من حيث لا نحتسب وصلى الله وسلم على سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم والحمد لله رب العالمين. الحمد لله الحمد لله الذي جعلنا من المسلمين ورزقنا من الطيبات أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين أما بعد فيا عباد الله اتقوا الله أوصيكم وإياي بتقوى الله فقد فاز المتقون إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين اللهم اغفر للمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات إنك سميع قريب مجيب الدعوات ويا قاضي الحاجات اللهم إنا نسألك ونتوسل إليك بنبيك الأمين ونسألك بأسمائك الحسنى وصفاتك العظمى أن تحفظ بعين عنايتك الربانية وبحفظ وقايتك الصمدانية ملكنا المعظم سلطان سلانغور
سلطان شرف الدين إدريس شاه الحاجة ابن المرحوم سلطان صلاح الدين عبد العزيز شاه الحاجة. اللهم أدم العون والهداية والتوفيق والصحة والسلامة منك لولي أهل الإسلام ورتنك أمر شاه ابن سلطان شرف الدين إدريس شاه الحاجة في أمن وصلاح وعافية بمنك وكرمك يا ذا الجلال والإكرام. اللهم أطل عمرهما مصلحين للموظفين والرعية والبلاد، وبلغ مقاصدهما لطريق الهدى والرشاد. يا الله kami berlindung denganmu daripada ujian yang berat, daripada ditimpa kecelakaan, dari buruknya takdir dan dari kegembiraan para musuh atas ujian dan kecelakaan yang menimpa kami. Ya Allah, kami mengharap perlindunganmu daripada hilangnya nikmat yang engkau berikan, dari berubahnya kesihatan yang engkau kurniakan. Lindungi negeri kami dari datangnya bencana dan malapetaka. Ya Allah, hanya engkau yang maha menyelamatkan. Selamatkan Masjid Al-Aqsa di Palestin. Ya Allah, jadikanlah kami antara hamba-Mu yang menjaga amanah. Kuatkan iman kami agar menjauhi perbuatan khianat, serta jauhkan kami termasuk dalam golongan yang mengabaikan tanggungjawab, dan jauhi negeri dan negara kami daripada kehancuran disebabkan perbuatan rasuah, penyelewengan dan salah guna kuasa. Serahkan tanggungjawab memimpin negara kami kepada hamba-Mu yang amanah dan jujur, serta tegas lagi berani menegakkan kebenaran dan melaksanakan keadilan berlandaskan syariat. Jadikanlah ya Allah masjid dan surau di negeri Selangor rumah-rumah-Mu yang aman, mempersatukan dan menjadi nadi kekuatan ummah. Rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzaban nar. Ibadallah, innallaha ya'muru bil 'adli wal ihsan wa ita'i dzil qurba wa yanha 'anil fahsya'i wal munkari wal baghi ya'idzukum la'allakum tadhakkarun. فاذكروا الله العظيم يذكركم واشكروه على نعمه يزدكم واسألوه من فضله يعطيكم ولذكر الله أكبر والله يعلم ما تصنعون. الله أكبر الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمد رسول الله. حي على الصلاة حي على الفلاح. قد قامت الصلاة قد قامت الصلاة. الله أكبر الله أكبر. لا إله إلا الله. استووا اعتدلوا بتلك الصف بنوك الصف. Pastikan tuan-tuan merapatkan kaki, samakan tumit dalam garisan. Peringatan kepada sahabat-sahabat yang mungkin memakai baju t-shirt yang pendek agar menjaga aurat ketika mana kita rukuk dan sujud supaya tidak terdedah, insya-Allah. صلي فرض الجمعة. الله أكبر. الله أكبر كبيرا والحمد لله كثيرا وسبحان الله بكرة وأصيلا. وجهت وجهي الذي فطر السماوات والأرض حنيفا مسلما وما أنا من المشركين. إن صلاتي ونسكي ومحياي ومماتي لله رب العالمين لا شريك له بذلك أمرت وأنا من المسلمين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين.
بسم الله الرحمن الرحيم. ألم نشرح لك صدرك ووضعنا عنك وزرك الذي أنقض ظهرك ورفعنا لك ذكرك فإن مع العسر يسرا إن مع العسر يسرا فإذا فرغت فانصب وإلى ربك فارغب. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. ربنا لك الحمد طيبا مباركا. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين بسم الله الرحمن الرحيم إنا أنزلناه في ليلة القدر وما أدراك ما ليلة القدر ليلة القدر خير من ألف شهر تنزل الملائكة والروح فيها بإذن ربهم كل أمر سلام هي حتى مطلع الفجر. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. السلام عليك يا السلام عليك يا أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن محمدا رسول الله اللهم صل على كما صليت على وبارك على محمد وعلى اللهم إنا وليك ما نجد
ومن فتنة المحيا والممات ومن شر الفتنة. السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله. استغفر الله العظيم. استغفر الله العظيم. استغفر الله العظيم. استغفر الله العظيم الذي لا إله إلا هو الحي القيوم أتوب إليه. استغفر الله العظيم الذي لا إله إلا هو الحي القيوم أتوب إليه. استغفر الله العظيم الذي لا إله إلا هو الحي القيوم أتوب إليه. فاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين. يا ربنا لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك وعظيم سلطانك. اللهم ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم، وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. اللهم ربنا اغفر لنا ولوالدينا وارحمهم كما ربونا صغارا، ولمشايخنا ولمعلمينا ولمن حق له علينا ولجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم إنا نسألك رضاك والجنة، ونعوذ بك من سخطك والنار. اللهم إنك عفو كريم تحب العفو، فاعف عنا وعن والدينا وعن جميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم بارك لنا فيما تبقى من شهر رمضان، وأعنا فيه على القيام والصيام وغض البصر وحفظ اللسان، وجعلنا من عتقائك من النيران. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. صلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، والحمد لله رب العالمين. تقبل الله منكم.